Kita dalam kitab ini Fathul Mu'in, kita masih membicarakan tentang solat-solat sunat, dan akhir sekali kita sedang membicarakan tentang solat tahiyatul masjid, ya. Jadi insya-Allah kita melakukan sedikit muraja'ah sebelum kita masuk, ya, kita meneruskan yang kepada yang seterusnya supaya saya tidak terlepas, ya. Ada perkara yang kita menyebutnya, kita telah sampai kepada solat, penulis ini mengatakan solat sunat istikharah 2 rakaat. Ini adalah pada muka surat 247, ya. Pada muka surat ini 247. Solat istikharah ini dia adalah solat yang mana kita berada dalam keadaan yang kita tidak mengetahui apa keputusan yang harus kita melakukan. Yakni kita berada dalam keadaan sama ada nak pilih A ataupun nak pilih B, ataupun apa nak buat. Yakni sama ada nak melakukan ini ataupun nak melakukan itu. Maka disunatkan kita melakukan solat istikharah, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memberikan kepada kita taufik, dan kita melaksanakan apa yang kita cenderung kepadanya, dan kita tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Ulama-ulama kita di Hadramaut, mereka melakukan solat istikharah tiap-tiap hari. Mereka melakukan solat istikharah bukan sahaja bila ada urusan penting. Kita solat istikharah tidak, bahkan tiap-tiap hari kita nak make decision. Betul ke tidak? Tiap-tiap hari nak make decision, sampai mereka mengatakan hatta pergi pasar pun kita nak buat decision. Betul ke tidak? Kita nak beli sayur, kita nak beli ikan, kita nak melakukan jual beli, misalan sama ada nak beli ini ataupun tak beli, nak beli itu ataupun tak beli. Tiap-tiap hari kita ada urusan yang mana kita memerlukan untuk melakukan keputusan. Lebih-lebih lagi mereka-mereka yang diberikan tanggungjawab yang besar dalam masyarakat, yang mana mereka memerlukan untuk melakukan mungkin 10 keputusan setiap hari. Jadi salat istikharah ini adalah sangat penting sekali, dan digalakkan kita gabungkan salat istikharah dengan salat sunnat duha. Jadi apabila kita melakukan salat duha ataupun salat isyraq, kita niat usalli sunnatal isyraq wal istikharah. Wahai jemaah sekalian, jadi kita nak bagi mereka yang belum lagi mengetahui perkara ini, maka ini adalah daripada perkara yang disebutkan oleh para masyayikh. Daripadanya adalah almarhum Habib Salim Asy-Syatiri. Beliau mengajarkan menggabungkan salat istikharah. Ini juga disebutkan oleh penulis Fathul Mu'in. Beliau mengatakan tetap mendapatkan kelebihannya. Nampak tak? Nanti kita akan membicarakan. Tapi ala kulli hal, salat istikharah ini bagi mereka yang bekerja pagi sebelum keluar rumah untuk melakukan salat duha ataupun salat isyraq, dan kita gabungkan salat duha dengan salat istikharah. Begitu juga dengan solat hifzul umur. Begitu juga dengan solat sunnatul wudu. Begitu juga dengan solat taubah dan hajat. Jadi semua sekali kita ada berapa? Kita ada 6. 6 niat digabungkan dalam 2 rakaat, maka kita akan mendapatkan pahala dan bahagian atas apa yang kita meniatkan, seperti mana penulis mengatakan selepas ini. Jadi beliau mengatakan solat istikharah, solat ihram, solat tawaf, ini semua adalah jenis solat yang boleh digabungkan. Solat-solat yang boleh digabungkan. Dan kalau kita melakukan solat yang lain, maka dia mengambil tempat, kita mendapatkan pahala. Jadi penulis mengatakan wa tata'adda, walaupun antum tak dapat lihat bahasa Arabnya. wa tata'adda raka'at at-tahiyyah wa ma ba'daha bi raka'ataini fa akthar min fardin aw naflin akhar. Ini adalah jenis daripada solat yang boleh digabungkan. Kalau sekiranya kita melakukan solat seperti solat tahiyatul masjid, penulis memberikan misal solat tahiyatul masjid, dan ini juga kita telah membicarakan sebelum ini, ya. Kalau kita masuk masjid, misalan kita lihat Bilal sedang melakukan qamat. Bilal sedang melakukan qamat. Apa kita buat? Kita solat tahiyatul masjid ataupun kita masuk ke dalam solat? Masuk ke dalam solat. Kita masuk ke dalam solat. Adakah kita mendapatkan kelebihan solat tahiyatul masjid? Ya, kita mendapatkan pahala melakukan solat tahiyatul masjid. Sebab solat ini digantikan dengan solat
dengan solat ini fardu. Ini yang dimaksudkan oleh penulis yang di sini. Wa tata'adda raka'at tahiyyati wa ma ba'daha. Begitu juga dengan solat-solat yang disebutkan selepasnya bi raka'ataini fa aktsar. Kalau kita melakukan solat 2 rakaat, maka kita mendapatkan kelebihannya. Seperti solat tahiyatul masjid, seperti mana tadi kita mengatakan. Begitu juga dengan solat sunat ihram, kita melakukan solat sebelum kita melakukan ihram. Begitu juga selepas kita melakukan tawaf dan kita melakukan solat fardu ataupun solat sunat, kalau ia adalah 2 rakaat dan lebih, maka kita mendapatkan kelebihan seolah-olah kita melakukan solat sunat atau tawaf. Dan begitu juga sunnatul wudu. Apa saja solat yang kita melakukan misalan selepas kita mengambil wudu dan kita melakukan solat fardu, maka tetap kita mendapatkan pahala bagi melakukan solat sunnatul wudu, sebab ia mengambil tempat melakukan solat sunnatul wudu. Dan selepas itu penulis mengatakan sama ada dia niat ataupun dia tidak melakukan niat. Maksudnya kalau kita melakukan solat tahiyatul masjid, kalau kita masuk ke dalam masjid, misalnya yang tadi kita masuk ke dalam masjid dan imam sedang melakukan solat zuhur, maka kita masuk ke dalam solat zuhur tanpa kita niat melakukan solat tahiyatul masjid. Adakah kita mendapatkan pahalanya ataupun kita tidak mendapatkan pahalanya? Maka di sini kita ada sedikit khilaf ulama. Ada sebagian ulama yang mengatakan kalau kita tidak melakukan niat kepadanya, kita tidak mendapatkan pahalanya. Dan ini adalah perkara yang dicenderungi oleh Syekh Ibn Hajar. Tapi sebahagian ulama mengatakan walaupun dia tidak melakukan niat, maka tetap dia mendapatkan pahalanya. Tetapi selepas itu beliau mengatakan ay yasqutu talabuha bidzalik. Kalau dia tidak melakukan niat, maka dia sudah melaksanakan, maksudnya tidak perlu dia melaksanakannya sekali lagi. Satu orang kalau dia masuk ke dalam solat, imam sedang melakukan solat zuhur misalan, dia melakukan solat zuhur bersama imam. Adakah kita mengatakan disunatkan dia melakukan tahiyatul masjid selepas itu? Tidak disunatkan. Sebab solat zuhur tadi sudah mengambil tempat melakukan solat tahiyatul masjid. Begitu juga dengan solat tawaf, begitu juga dengan solatul ihram dan solat sunnatul wudu. Tetapi berkenaan dengan mendapat pahala, ini yang selepas ini dia mengatakan amma husulu sawabiha. Dia mengatakan berkenaan dengan sama ada mendapatkan pahala ataupun tidak. Jadi tadi kita mengatakan dia telah melaksanakannya, yakni tidak disunatkan dia melakukan sekali lagi, sebab dia telah mendapatkan sesuatu solat yang telah mengambil tempatnya. Tetapi adakah dia mendapatkan pahala? Maka di sini ada khilaf. Dia mengatakan fal wajhu tawaqqufuhu ala niyyah. Ada wajah daripada ashab yang mengatakan lihat kepada niat. Kalau dia ada melakukan niat, maka baru dia mendapatkan pahala. Berdasarkan dengan hadis Nabi SAW di khabar ini mengatakan innamal a'malu binniyat. Sebab Nabi mengatakan tiap-tiap amalan mesti disertakan dengan niat. Kama qalahu jam'un mutaakhirun, seperti mana ulama-ulama yang lewat mengatakan wa'tamadahu syaikhuna, dan guru bagi penulis telah berpegang kepadanya. Maksudnya mereka cenderung kepada pendapat yang mengatakan diwajibkan dia niat baru dapat pahala. Misalan kalau kita masuk ke dalam solat zuhur misalan, kita niat usolli fardhu zuhri wa sunnat tahiyyah, Allahu akbar, maka kita mendapatkan pahala solat zuhur dan juga solat di tahiyatul masjid. Sebab kita telah melakukan niat. Sebagian ulama yang lain mengatakan solat zuhur itu telah menjadi sebab kita juga mendapatkan pahala salat tahiyatul masjid. Lakinna zahira kalamil ashab husulu sawabiha. Tapi dia mengatakan zahir daripada apa disebutkan oleh ashab Syafi'iyah. Jadi kan antum lihat di sini terjemahan mengatakan tetapi menurut pada zahir perkataan para sahabat. Ini adalah ashab Syafi'iyah, bukan sahabat Nabi SAW Jadi hendaklah kita faham. Jadi zahir daripada apa yang disebutkan oleh ashab, yakni mereka cenderung ke pendapat ini dimaksudkan dengan zahir, mereka cenderung kepada pendapat dapat pahala. Wa in lam yanwiha ma'ahu, walaupun dia tidak melakukan
dia tidak melakukan niat, wa huwa muqtada kalamil majmu', dan ini seperti mana Imam Nawawi dalam Kitabul Majmu' menyebutkannya dan cenderung ini kepada pendapat ini. Dan alhamdulillah yakni pendapat ini sangat ini memudahkan yakni kita memberi berita gembira ini kepada jamaah. Tapi yang penting adalah kita kena faham berkenaan dengan solat tahiyatul masjid, bahawasanya solat yang lain mengambil tempat solat tahiyatul masjid. Jadi seolah-olah kita kena faham. Ada orang yang dia tak tahu pun yang datang solat tahiyatul masjid. Bagaimana yang nak mendapat pahala yang begini? Jadi sekurang-kurangnya kita mesti faham ini masalah ini. Kita masuk ke dalam masjid, kita nak solat tahiyatul masjid misalan, imam ini melakukan solat, kita tahu lebih afdal adalah kita melakukan solat bersama imam. Maka dalam keadaan seperti ini, insya-Allah ini kita mendapatkan pahala tahiyatul masjid. Sebab kita faham kesunahan ini melakukan ini solat ini tahiyatul masjid. Tapi bagaimana dengan orang yang pada asalnya dia tidak mengetahui yang ada solat tahiyatul masjid? Adakah dia mendapatkan pahala? Dia tidak ini mendapatkan pahala disebabkan ini kejahilan. Jadi mempelajari ini bab ini para jemaah sekalian, maka ia akan masya-Allah ini memberikan ini kepada kita banyak kebaikan. Daripadanya adalah kita mendapatkan ini pahala atas perkara-perkara yang atas kefahaman kita, maka kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu ini beliau mengatakan wa yuqra'u nadban. Ini semua saya telah membicarakan pada kali yang lepas ya. Jadi saya rasa tak perlu untuk saya nak syarah lagi. Penulis ini mengatakan disunatkan kita baca pada rakaat yang pertama bagi solat ini sunatul wudu selepas ini Fatihah, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul wajadullaha tawwabar rahima. Ini adalah ayat yang ini berkenaan ini dengan tawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkenaan dengan tawassul kepada Nabi SAW, kita ada Quran ini jemaah. Walaupun ini hari ini orang mengatakan perkara ini tak betul dan sebagainya, ini ajib. Ya, Al-Quran ini mengatakan walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka. Apa Allah mengatakan? Apabila umatmu ya Muhammad SAW melakukan kezaliman ke atas diri mereka sendiri, mereka datang kepadamu. Yani mereka melakukan maksiat dan mereka menyesal atas maksiat mereka datang ini kepadamu. Dan apabila mereka datang ini di sisimu dan mereka memohon istighfar daripada Allah, Allah mengampunkan dosa mereka dengan sebab Nabi Muhammad SAW. Tidakkah ini tawassul ini ya jemaah? Ini adalah tawassul ini kepada Nabi SAW dengan nas ini Al-Quranul Karim. Itu sebab para sahabat radhiyallahu anhum setelah wafat Nabi SAW, mereka datang kepada makam Nabi SAW dan bertaubat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala di sana. Maka disebabkan mereka memahami ayat ini. Memahami ayat ini. Ada Arab Badui datang kepada makam Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan bertaubat ini kepada Allah Subhanahu wa taala, bertawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah yang ini mengampunkan dosanya. Ini para sahabat yang mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni suruh pergi ini kepada Arab Badui tersebut, mengatakan kepada ni Allah telah mengampunkan ini dosa ni. Ini seperti mana ini ulama ahlu sunnah, ulama-ulama kita alhamdulillah ini mereka memahami ini perkara ini. Jadi kalau kita mendapatkan kesempatan berziarah kepada Nabi SAW, jangan kita melepaskan kesempatan ini untuk kita bertaubat ini kepada Allah di sisi maqam. Untuk kita bertaubat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala di mana? Di sisi maqam Nabi SAW. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hati yang khusyuk. InsyaAllah ia akan menjadi sebab Allah mengampunkan dosa kita. Walaupun ini sebahagian ini manusia masih tidak ini memahami ini akan perkara yang besar ini, perkara yang sangat penting yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Hari ini umat Islam ini menjadi kemusykilan ini atas perkara-perkara yang terang ini seperti ini. Inilah hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada ayat yang pertama kita membaca ayat tersebut, ayat tawassul yang kita mengatakan itu adalah ayat yang tawassul sebab Al-Imam Al-Bur'i yang dia mengatakan ya Rasulullah ya sanadi anta babullahi mu'tamadi, wahai Rasulullah engkau adalah orang yang aku bersandar ini kepadanya, engkau adalah pintu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu semua adalah syarah ini bagi ayat Al-Quranul Karim. Selepas itu ini beliau mengatakan pada ayat rakaat yang kedua baca ini ayat wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha tawwabar rahima. Yani ini juga adalah ayat ini berkenaan dengan taubat. Ini penulis yang menukilkan di sini apa yang disunatkan kita baca dalam solat sunnatul wudu. Wa minhu salatul awabin. Ini yang insya-Allah ini pengajian kita pada hari ini. Pengajian kita pada hari ini bermula dengan solat awabin.
Salat yang ni awabin, penulis yang mengatakan wahya 20 raka'atan bainal maghribi wal isya. 20 yang ni rakaat paling maksimum dilakukan ini di antara maghrib ini dan isya, dan ada riwayat ini mengatakan 6 rakaat, ada riwayat melakukan 4 rakaat, dan ia boleh dilakukan 2 rakaat, tidak ada masalah. Jadi kita mengatakan usalli salatal awabin ataupun usalli sunnatal awabin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ini adalah salat ini sunat ini awabin. Maka dilakukan yani di antara maghrib ini dengan yani isya. Wa tata'adda bi fawaid wa ghairiha khilafan yani li syaikhina. Yani adakah yani salat sunat yani awabin dapat yani digantikan yani dengan salat yani yang lain? Maka beliau ini mengatakan, guru kami mengatakan tidak dapat yani dilakukan yakni sedemikian, walaupun yang sebahagian yang ulama yang mengatakan apa saja yakni salat salat ini yang dilakukan yakni di antara maghrib hingga isyak, seperti satu orang ini melakukan qada ini bagi salat-salat ini yang lain, adakah salat yang dilakukan itu dikirakan awabin? Ini yang dimaksudkan. Maka khilaf ini penulis ini mengatakan, guru kami mengatakan tidak, yakni maksudnya dia harus yakni meniatkan yakni solat awabin untuk membezakan daripada solat-solat yang lain. Sebagian ulama yang lain mengatakan ia dapat digantikan. Yani maksudnya apa solat yang kita melakukan di antara maghrib dengan isyak selain daripada ba'diyah, maka ia adalah daripada solat yang dikenali sebagai solat yakni awabin. Yani awabin yakni maksudnya yakni orang yakni yang sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni bertaubat ini kepada Allah. Wal aula fi'luha ba'da al-faraghi min adhkaril maghrib, sebaik-baik masa melakukan salat awabin adalah setelah yang kita menghabiskan zikir-zikir ini bagi salat maghrib. Jadi itu saja yang saya ringkas salat awabin, salat ini yang disunatkan kita melakukan ini selepas kita melakukan salat ini maghrib. Kenapa ini penulis ini mengatakan selepas ini melakukan zikir-zikir bagi salat maghrib? Sebabnya adalah salat maghrib ini seperti mana kita mengatakan, ada pendapat mazhab al-jadid yang mengatakan salat maghrib hanya 15 minit ni, sikit lebih kurang daripada azan. Jadi waktu maghrib ni waktu yang ringkas. Jadi tidak digalakkan yakni kita melambatkan salat awabin, sebab ada pendapat yang mengatakan waktu maghrib dah habis dah. Waktu maghrib ini sudah yakni habis. Maka itu sebab ini dia di sini mengatakan lebih afdal ini dia kedepankan ini salat ini awabin dan tidak melambatkannya. Wa salatu tasbih, selepas itu ini kita ada salat yang dikenali sebagai salat tasbih, dan disebutkan ini salat tasbih sebab disunatkan kita melakukan tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 300 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 300 kali. Yani bagaimana 300 kali? Ini 75 kali ini pada tiap-tiap rakaat. Jadi kita melakukan 4 rakaat sama ada dengan 1 salam ataupun dengan 2 salam. Lebih afdal adalah dengan melakukan 2 salam, dan bagi tiap-tiap rakaat kita mendatangkan 75 kali tasbih. Dan ada 2 cara untuk kita melakukannya seperti mana nanti penulis akan mengatakan. Jadi 75 kita kali 4 kita mendapatkan 300 yakni tasbih. Maka beliau mengatakan solat 4 rakaat dengan 1 salam, atau boleh juga 2 kali. Yakni sama ada 4 rakaat ataupun 2 rakaat. Hadis yang menerangkannya adalah hasan kerana banyak jalur periwayatannya. Kita ada banyak yakni hadis yang meriwayatkan salat Nabi SAW ini bagi yakni salat yakni tasbih. Wa fiha sawabun la yatanaha, dan di dalamnya yakni ada banyak yakni pahala. Banyak yakni pahala yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan bagi mereka yang melakukan salat tasbih. Wa min thamma qala ba'dul muhaqqiqin, sebagian ini ulama yakni muhaqqiq, yakni ulama yang besar, mereka mengatakan la yasma'u bi'azimi fadliha wa yatrukuha illa mutahawinun biddin, sehingga kan mereka mengatakan tidaklah satu orang yang mendengar akan kelebihannya dan meninggalkannya melainkan orang yakni yang menganggap agama ini sebagai main-mainan, yakni dia tidak ada kepentingan ni dalam mengamalkan ini agama. Sampai gitu sekali ini, cuba bayangkan ini, sebagian ulama kita besar ini mengatakan seorang muslim ini yang mengetahui akan kelebihannya dan tidak melakukannya, maka dia merupakan ini orang yakni yang tidak ada apa kita mengatakan yang mempermainkan yang tidak ini serius ini di dalam ini agamanya. Ini yang beliau mengatakan. Kita lihat terjemahan di sini, dia mengatakan apa?
Dia mengatakan ini tidak akan mencela keutamaannya agung dan meninggalkannya selain yang orang yang menyepelekan agama. Jadi kita boleh faham insya-Allah ya. Antum mungkin yang tulis ini dalam bahasa kita sendiri. Yang ulama muhaqqiq ini mengatakan tidaklah seseorang itu mendengar akan kelebihannya dan meninggalkannya melainkan orang yang melengahkan agama. Ini yang terjemahannya ya. Kita boleh tulis ini di situ. Selepas itu ini beliau mengatakan wa yaqulu fi kulli raka'atin minha 75. Ini seperti mana saya mengatakan, bagi tiap-tiap rakaat yang dia membaca 70 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ada dua cara. Cara yang pertama dia mengatakan 15 ba'dal qira'ah. Yakni setelah yang kita baca suratul Fatihah dengan surah, maka kita mendatangkan 15 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Berapa kali? 15 kali. Selepas ini kita baca Fatihah dengan baca surah. Selepas itu bila kita rukuk, kita mendatangkan 10. Jadi 10 dalam rukuk. Lepas itu 10 dalam i'tidal. 10 fi kullin minar ruku'i wal i'tidali wasujudain. Jadi dalam i'tidal 10. Jadi kita ada 15 rukuk 10. Betul ke tidak? Rukuk 10. I'tidal 10. Sujud yang pertama 10. Duduk di antara dua sujud 10. Sujud yang kedua 10. Jadi kita ada 50 campur 15 tadi. 15 ini selepas kita baca Fatihah tadi kan? Baca Fatihah dan surah. Jadi 50 kita campur 65, ini berapa kita dapat? Kita dapat 50 campur 15, kita dapat 65. Jadi bila lagi berapa? Lagi 10. Kat mana yang ni pula? Ini 10 yang kita nak baca. Maka di sini penulis ini mengatakan wal julus bainihima, yang ini duduk di antara dua sujud, ba'da zikri liwarid fiha, berkenaan dengan duduk di antara dua sujud, kita mendatangkan tasbih selepas kita baca zikir. Yani rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fa'ni. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala Allahu akbar. Berapa kali? 10 kali. Akhir sekali wal jalsatil istirahah. Jadi semua sekali 6. Ini 60. 60 kita campur dengan 15 tadi. 60 kali 15 75. Boleh dapat semua insya-Allah. Sekali lagi ya kita kira. 15 ini selepas ini baca surah. Selepas itu 10 dalam rukuk, 10 dalam i'tidal, 10 dalam sujud yang pertama, 10 dalam duduk di antara dua sujud, 10 dalam sujud yang kedua. Dari berapa? 50. Lepas itu jalsatul istirahah. Apa maksud jalsatul istirahah? Bila kita nak naik pada rakaat yang kedua, kita duduk sebentar. Duduk sebentar itu kita baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 10 kali. Jadi 60 kita campur 15 tadi, kita mendapatkan 75 kali. 75 kali. Ini adalah cara yang pertama. Nanti dia akan membicarakan cara yang kedua yang saya sendiri lebih cenderung ini sebenarnya ni. Saya lebih cenderung kepada cara yang kedua. Senang sikitlah. Ala kulli hal, tapi beza yang ini tidak banyak. Penulis ini mengatakan wa yukabbiru 'inda ibtida'iha dunal qiyami minha. Jadi apabila dia duduk jalsatul istirahah, bila dia melakukan takbir pada permulaan. Yakni apabila dia bangun daripada sujud yang kedua, dia melakukan takbir. Selepas itu dia mendatangkan tasbih dan selepas itu terus naik. Jadi takbir adalah apabila yakni dia memulakan duduk ini bagi jalsatul istirahat. Berbeza dengan waktu biasa ya. Waktu biasa kita melakukan takbir, ini kita stretch all the way sampai qiyam. Betul ke tidak? Tapi di sini ini kita melakukan takbir dahulu baru kita mendatangkan tasbih, yang mana kita masih ini duduk di antara duduk ini istirahat. Wa ya'ti biha fi mahalli tasyahudi qablahu, dan berkenaan dengan tasyahud, sebelum dia baca tasyahud, yang ini dia mendatangkan tasbih berapa kali? 10 kali. Jadi rakaat yang pertama ada jalsatul istirahat. Rakaat ini yang kedua adalah tasyahud, betul ke tidak? Rakaat yang kedua adalah tasyahud. Maka dia mendatangkan 10 itu sebelum dia baca tasyahud. Jadi bila dia bangun daripada sujud yang kedua, dia mendatangkan tasbih 10 kali. Baru ini dia melakukan tasyahud. Jadi saya harap boleh faham insya-Allah. Selepas itu beliau mengatakan wa yajuzu ja'lul 15 qabla al-qira'ah. Ini yang saya mengatakan tadi, cara yang kedua. Jadi kita lihat di sini ya. Ini yang cara saya sendiri cenderung ini kepadanya. Yang ini
bezanya adalah kita mendatangkan 15 kali sebelum baca Fatihah. Lagi senang. Yakni kita takbir Allahu Akbar, kita baca doa iftitah. Selepas ini kita baca ini doa iftitah, maka kita mendatangkan 15 kali. 15 kali ini subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan selepas ini kita membaca surah, kita mendatangkan 10 kali. Jadi tak perlu kita baca 10 tasbih dalam jalsatul istirahat. Dan tidak perlu kita membaca 10 tasbih dalam tasyahud, sebelum kita melakukan tasyahud. Sebab kita sudah mendatangkannya di qiyam. Bagi saya lebih mudah ini kita mendatangkannya di qiyam daripada kita mendatangkan ini di jalsatul istirahat. Sebab biasanya jalsatul istirahat dia adalah sesuatu yang pendek. Maka biasanya kita tidak melambatkannya. Betul ke tidak? Begitu juga dengan tasyahud, kita dah biasa. Yang ini tasyahud ini terus bangun daripada sujud ini kedua, terus ini kita melakukan yang ini tasyahud. Maka penulis ini mengatakan walau tazakkara fil i'tidal tarka tasbihati ruku' lam yajuzul 'aud ilaihi. Kalau sekiranya satu orang terlupa yang ini tasbih ruku', dia bangun sami Allahu liman hamidah, dia mendatangkan dari 10 subhanallah wallahu akbar 10 kali. Selepas itu teringat, tadi rukuk aku tak melakukan tasbih. Adakah dibolehkan dia melakukan dalam i'tidal? Tidak dibolehkan. Apa sebabnya? Sebab i'tidal adalah rukun yang pendek. I'tidal adalah rukun yang pendek. Tidak dibolehkan kita memanjangkannya lebih daripada warid. Tidak dibolehkan kita memanjangkannya sebab dia boleh membatalkan salat. Jadi mana yang kita nak mendatangkan 10 yang terlepas tadi? Maka penulis ini mengatakan bal ya'ti biha fis sujud. Dia melakukannya dalam sujud. Ini yang penulis mengatakan. Apabila di dalam melakukan i'tidal teringat bahawa belum membaca tasbih di waktu rukuk, maka tidak boleh kembali rukuk untuk membacanya. Ini perkara yang pertama. Dia tidak boleh kembali yang ini kepada rukuk. Ini yang saya terlepas tadi. Dia tidak boleh kembali kepada rukuk. Sebab ini adalah sunat hayat. Betul ke tidak? Dia bukan yang ini seperti yang ini sunat yang ini kita tidak meninggalkan rukun dan sebagainya. Atau membacanya dalam i'tidal, sebab i'tidal termasuk rukun yang dianggap pendek tetapi penambalannya supaya dilakukan dalam sujud. Jadi saya harap ini tidak ada masalah ya. Wa yusannu an la yukhlil usbu'a minha aw syahra. Ini yang penulis ini mengatakan disunatkan kita tidak meninggalkan satu minggu ataupun satu bulan dengan kita tidak melakukan solat sunat tasbih. Masya-Allah, ini adalah peringatan ini bagi saya juga. Insya-Allah ini kita azam insya-Allah bulan ini kita melakukan sekurang-kurangnya 2 rakaat ini solat sunat tasbih. Saya juga yakni ada kekurangan ni dalam perkara ini. InsyaAllah sama-sama ini para jemaah sekalian, sama-sama kita doa insyaAllah. Penulis ini mengatakan kalau kita tak melakukan tiap-tiap minggu, maka kita melakukan tiap-tiap yakni bulan. Saya masih ingat ini di Tarim, Jamik Tarim, kebiasaan orang Tarim ini pada hari Jumaat mereka melakukan salat sunat tasbih. Jadi mereka masuk sampai ke masjid awal, terus ini mereka melakukan salat sunat tasbih. Maka itu sudah menjadi satu adat ini bagi mereka. Selepas itu ini penulis ini mengatakan salat sunat bahagian yang kedua. Apa yang dimasukkan bahagian yang kedua? Yang dimasukkan dengan bahagian yang kedua adalah seperti mana saya mengatakan pada awal dulu, salat sunat ini terbagi kepada 2 bahagian. Bahagian yang pertama salat sunat yang tidak disunatkan jamaah. Bahagian yang kedua adalah salat sunat yang disunatkan jamaah. Jadi sebelum ini semua yang kita membicarakan tentang tasbih, tentang istikharah, tentang tawaf, tentang tahiyatul masjid, semua tidak disunatkan jamaah. Salat hajat dan sebagainya, salat taubat, semua yang ini tidak disunatkan yang ini kita melakukan dengan yang ini jamaah, melainkan kalau kita niat nak mengajar orang. Ini misalnya ada orang ini baru masuk Islam ataupun budak-budak muda misalnya mereka belum lagi nak jinak-jinak nak salat dan sebagainya, kita buat qiyamul lail, kita buat mari kita solat duha bersama. Nampak tak? Mari kita solat tahiyatul masjid ini bersama. Ini kalau niat ta'lim maka tidak ada masalah. Kita niat yang ini nak menjinak-jinakkan yang ini orang yang ini melakukan solat, maka kita melakukannya. Dan ini digalakkan lebih-lebih lagi pada zaman sekarang ini misalan. Dan ini biasa yang dilakukan di masjid-masjid kita lebih-lebih lagi pada bulan ini Ramadan. Pada bulan Ramadan hatta qiyamul lail yani qiyamul lail ini kita melakukan dengan jamaah. Tapi yang peliknya orang tak mengatakan bid'ah pula. Tapi kalau solat-solat ini yang lain seperti qabliyah Jumaat ini orang mengatakan bid'ah dan sebagainya. Tetapi satu dunia yang ini melakukan solat ini qiyamul lail berjamaah, yang ini tidak wujud ini pada zaman Nabi SAW ini pada hakikatnya. Dan tidak disunatkan kita melakukan ini dengan jamaah. Itu cerita dia jemaah sekalian ya. Tapi cuma ia dilakukan ini masya-Allah, dan orang tidak melakukan
Orang tidak mengatakan ini bid'ah. Itu juga daripada perkara yang agak pelik sikit. Tetapi bagi kita, kalau sekiranya niat untuk kita menjinakkan orang, misalan ada orang misalan kalau kita mengatakan kepadanya, tak apa kau solat kat rumah saja, solat 2 rakaat ataupun solat malam sendiri-sendiri. Mungkin orang tak mampu nak melakukan tak mampu nak melakukannya. Tetapi kalau kita mengatakan baiklah kita melakukan sama-sama. Nampak tak? Lebih-lebih lagi golongan muda dan sebagainya, mereka yang tak biasa melakukan solat malam sebagainya. Orang semangat sikit lah. Semangat sikit ikut yang ni bersama. Ini adalah daripada hikmah yang ni. Tapi asalnya tidak disunatkan. Tidak disunatkan yang ni jamaah. Bahagian ini yang kedua adalah solat sunat yang disunatkan jamaah. Maka ini yang penulis ini mengatakan solat sunat yang dalam pelaksanaannya disunatkan dengan jamaah. Pertama sekali salatul idain, yakni solat yang kedua hari raya, Idul Fitri dengan Idul Adha. Dan penulis ini mengatakan Idul Akbar wal Asrar. Kita ada hari raya yang besar, hari raya yang kecil. Apa yang dimaksud hari raya yang besar, hari raya yang kecil? Hari raya yang besar maksudnya Idul Adha. Idul Adha ini dalam Islam dia lebih diutamakan daripada Idul Fitri. Idul Adha ini dia lebih diutamakan daripada Idul Fitri. Walaupun kita Idul Fitri lebih meriah daripada Idul Adha, tetapi dalam segi kebesarannya dan kemuliaannya, maka Idul Adha dikedepankan daripada Idul Fitri. Dengan beberapa sebab daripadanya adalah dengan pengorbanan dia mengingatkan kepada kita kepentingan melakukan pengorbanan di dalam agama, dan begitu juga disebabkan dia mengait dengan pelaksanaan haji. Itu sebab dia lebih dimuliakan daripada Idul Fitri. Waktu penunaiannya di antara matahari terbit, dan di sini saya lihat dia tidak terjemahkan ada perkara yang tidak diterjemahkan. Jadi antum yang ada kitab, tolong tulis ini. Sebab penulis yang mengatakan wa huwa salatul idain ay al-idil akbar wal asra. Ini yang tidak diterjemahkan. Iaitu selepas dia mengatakan salatul idain, iaitu salat Idul Fitri dan Idul Adha, dia mengatakan salatul idain iaitu salat hari raya yang besar dan salat hari raya yang kecil. Ini yang penulis ini mengatakan. Cuma ini dia tidak terjemahkan perkara ini. Jadi kita tulis ini di situ. Hari raya yang besar kita letak in bracket Idul Adha. Hari raya yang kecil Idul Fitri. Dan masanya adalah baina tulu'i syamsin wa zawaliha, dengan terbitnya matahari sampai waktu zawal. Ini berkenaan dengan melakukan solat hari raya ini. Kita boleh melakukan solat hari raya apabila terbitnya matahari. Biasanya kita ada waktu syuruk, tapi dalam solat hari raya dibolehkan kita melakukannya. Walaupun ulama kita mengatakan lebih afdal dielakkan kita melakukannya selepas dia naik 16 minit. Ini seperti mana kita mengatakan yang biasa solat dilakukan. Tetapi masanya begitu apabila terbitnya matahari sudah boleh kita melakukan solat hari raya, tetapi disunatkan kita melakukannya apabila matahari naik kadar 1 tombak, iaitu 16 minit selepas waktu syuruk. Dan masa akhir sekali adalah waktu zawal, iaitu waktu zuhur. Wahya raka'atan, dia adalah 2 rakaat. Solat hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, kedua-duanya adalah 2 rakaat. Dan penulis ini mengatakan wa yukabbiru nadban fi ula raka'at al-idain walau maqdiyatan 'ala al-awjuh ba'da iftitahin 7 wa fi thaniyati 5. Disunatkan kita apabila melakukan salat kedua hari raya pada rakaat yang pertama, sebelum kita membaca suratul Fatihah, dan kita melakukan takbir berapa kali? Kita melakukan 7 kali walaupun dia adalah salat qada. Ini adalah khilaf di antara ashab. Penulis ini mengatakan alal aujuh, walau maqdiyatan alal aujuh. Ada sebahagian ashab Syafi'i mengatakan kalau kita dulu tak melakukan solat hari raya dan kita nak melakukan qada, adakah disunatkan kita melakukan takbir 7 kali pada rakaat yang pertama dan 5 kali pada rakaat yang kedua? Sebahagian ashab ini mengatakan disunatkan melakukan sedemikian walaupun dia melakukan solat sunat hari raya qada. Boleh faham insya-Allah Taib. Jadi 7 takbir pada rakaat yang pertama, 5 takbir pada rakaat yang kedua. Sebelum kita baca Fatihah, maka kita melakukan 7 kali takbir, dan ini tak termasuk takbiratul ihram. Takbiratul ihram adalah takbiratul ihram.
Jadi biasa apa kita buat, kita takbir Ratul Ihram, selepas itu kita mendatangkan doa iftitah, selepas itu baru kita melakukan takbir 7 kali. Dan kita selang ini takbir dengan baqiyatus salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selepas itu ini baru kita membaca ta'awuz dan Fatihah. Qabla ta'awuzin fihima, yani sebelum kita membaca ta'awuz. Rafi'an yadaihi ma'a kulli takbiratin, yani tiap-tiap takbir kita mengangkat tangan. Ini yang biasa kita melakukan. Ini orang kita dah semua yang solat raya, kita tahu ya. Cara kita buat ini alhamdulillah yang ini betul. Malam yashra' fi qira'atin, selagi mana dia tidak membaca ta'awuz ataupun dia telah masuk kepada bacaan Fatihah, maka sudah tidak disunatkan dia takbir. Satu orang yang dia baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, terlupa tadi, ini 7 kali takbir, dia pergi takbir sekali Allahu akbar, tidak disunatkan. Dia teruskan ini bacaan, sudah khalas. Kita mengatakan masanya sudah tidak ada lagi. Antum nak kena teruskan bacaan Fatihah, dan tidak disunatkan yakni baginya untuk dia kembali ini kepada takbir. Wala yatadaraku fi thaniya, dan tidak yakni didatangkan takbir yang dilupai pada rakaat yang pertama didatangkan pada rakaat yang kedua. Tidak disunatkan, yakni kita tidak mengatakan tadi dia tak baca 7 takbir pada rakaat yang pertama, jadi adakah rakaat yang kedua dia mendatangkan 7 campur 5 iaitu 12? Tidak. Yakni tetap ini dia mendatangkan 5 takbir. Intarakahu fil ula, kalau dia meninggalkan pada rakaat yang pertama. Ini tidak ada masalah insya-Allah. Saya cuba yang disyarah dengan cepat sikit sebab minggu lepas kita pun tak ada kelas. Jadi insya-Allah kita benda yang tak memerlukan ini kepada syarah dengan banyak. Ini biasa dia benda-benda seperti ini kita dah faham ya. Sebab kita dah biasa dah solat air raya ini bertahun-tahun. Alhamdulillah. Jadi tidak ada masalah. Wa fi lailatihima min ghurubi syamsi ila an yuhrimal imamu ma'a raf'i sautin wa aqiba kulli salatin. Ini adalah berkenaan dengan takbir raya. Penulis sekarang membicarakan tentang takbir raya. Takbir raya terbagi kepada 2 bahagian, wahai jemaah sekalian. Bahagian yang pertama takbir muqayyad, yang kedua takbir mursal. Maka beliau memulakan dengan takbir mursal. Takbir mursal bermula apabila terbenamnya matahari pada malam raya. Apabila terbenamnya matahari bermula takbir mursal. Apa maksud takbir mursal? Maksudnya dia tidak berkait dengan mana-mana solat. Kita disunatkan kita baca takbir pada bila-bila masa. Yakni satu orang, yakni misalnya dia sedang berjalan kaki nak pergi masjid, dia baca takbir. Bila dia dekat tengah jalan, dia boleh disunatkan dia baca takbir. Bila dia dekat rumah, boleh disunatkan dia baca takbir. Tak semestinya dia nak kena solat baru dia takbir. Ini dikirakan sebagai takbir mursal, yakni dia tidak berkait. Dan bila yang ini takbir mursal ini habis, ila ayyuhimal imam, apabila imam melakukan takbiratul ihram pada solat hari raya, pada keesokan harinya. Jadi dia bermula dengan terbenamnya matahari pada malam raya dan diakhiri yakni dengan takbirnya imam. Ini adalah takbir mursal bagi kedua-dua hari raya Idul Fitri dengan Idul Adha. Jadi perlu kita faham ini dengan baik, ini jemaah yang dirahmati Allah, sebab ini sampai hari ini jemaah ramai ini menanyakan bila boleh takbir ke tak boleh takbir. Adakah takbir selepas solat ke ataupun sebelum solat? Maka di sini kita hafal ini. Bagi kedua-dua hari raya, yakni bagi takbir bagi hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha, waktu kita melakukan takbir mursal adalah selepas terbenamnya matahari pada kedua-dua hari raya ini. Bukan sahaja ini bagi hari raya Idul Fitri sahaja, seperti mana ada sebagian orang ini menyangkakan. Bahkan dalam Idul Adha, apabila terbenamnya matahari, maka disunatkan kita melakukan takbir mursal. Tetapi cuma bezanya Idul Adha disunatkan kita melakukan takbir muqayyad pada hari Arafah. Subuh ini pada hari Arafah, iaitu pada 9 Zulhijjah. Selepas kita melakukan solat subuh, maka disunatkan kita mendatangkan takbir. Maka ini adalah muqayyad. Yakni maksudnya kita mendatangkannya selepas solat. Sama ada solat fardu ataupun solat sunat ataupun solat janazah. Ini seperti mana nanti akan disebutkan oleh penulis. Ini yang mengatakan aqibah kulli salatin walau janazatan min subhi Arafah. Ini adalah takbir muqayyad. Jadi bagi antum yang ada kitab tulis di sini, ini adalah muqayyad. Ini adalah muqayyad. Aqibah kulli salatin walau janazatan min subhi Arafah ila asri akhiri ayami tashrik. Jadi bila kita melakukan takbir pada Idul Adha dengan kita mengatakan apabila subuh ini hari Arafah sampai hari waktu asar.
pada akhir ini hari tasyrik. Ini apabila yang ini masuk waktu asar sudah tidak dilakukan takbir. Jadi ini adalah takbir yang ini muqayyad. Jadi bilakah yang ini takbir mursal? Takbir mursal adalah apabila terbenamnya matahari pada malam hari raya bermula takbir mursal. Jadi sebelumnya takbir muqayyad. Selepas itu mursal, selepas itu muqayyad. Yang ini bagi Idul Adha, apabila imam melakukan takbiratul ihram bagi solat hari raya, sudah tidak ada takbir mursal. Tapi bukan maksudnya kita mengatakan tidak ada takbir mursal, tidak ada takbir. Ada takbir, tetapi takbirnya adalah muqayyad. Yakni selepas ini kita menunaikan salat, disunatkan kita melakukan takbir. Ini bagi Idul Adha, bukan Idul Fitri. Idul Fitri, apabila imam ini melakukan takbiratul ihram bagi salat Idul Fitri, sudah tidak ada takbir. Tapi Idul Adha, sampai yang ini akhir tasyrik, yakni disunatkan kita mendatangkan takbir apabila kita melakukan salat. Walaupun salat yang ini janazah. Wa fi ashri Dzulhijjah hina yara syai'an min bahimatil an'am. Disunatkan kita apabila lihat binatang-binatang yang akan dikorbankan, disunatkan kita takbir. Begitu juga apabila kita mendengar suara mereka, yakni kita dengar suara kambing, suara lembu yang ini misalan, ya, ini adalah binatang korban, disunatkan kita mendatangkan takbir berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim yang mana Allah Subhanahu wa taala yakni berfirman ini berkenaan dengan min bahimatil an'am, daripada nikmat Allah kepada manusia, Allah memberikan bahimatul an'am, yakni binatang-binatang ternakan yang ini kepada manusia, dan disembelih yang ini pada hari nahar sebagai tanda yang ini kebesaran ini Allah Subhanahu wa taala dan kesyukuran yang ini kepadanya. Wa salatul kusuf wal yukabbirullaha ala ma hadakum, dalam ayat yang lain min bahimatil an'am, ini kamu bertakbir ini kepada Allah atas tanda kesyukuran ke atas binatang ternakan yang Allah telah memberikan ini kepada kamu. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wasalatul kusufain ay kusufis syamsi wal qamar, ini adalah berkenaan ini dengan salat ini gerhana matahari dan bulan. Dan insya-Allah nampaknya masa pun dah sampai. Saya menyangkakan hari ini saya nak habiskan ini, tetapi nampaknya ini masa yang ini sangat berlalu dengan cepat. Wallahu a'lam bissawab. Kita ada satu soalan yang ni di sini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kalau qada salat Id, adakah tetap disunatkan berjemaah? Yakni disunatkan yang ni berjemaah. Sebab salat hari raya ini adalah jenis ini salat sunat yang disunatkan kita melakukannya dengan yakni jamaah. Kalau sekiranya kita terlepas dari salat hari raya dan ada ahli keluarga kita juga yang belum lagi melakukan salat hari raya, maka disunatkan yakni kita melakukannya dengan yakni jamaah. Boleh insya-Allah. Jadi nampaknya ini sahaja soalan yang kita ada pada hari ini. Insya-Allah ini kita tangguhkan ini pada minggu yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radha'an sahabati ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umur, sihhatan bil jasad, wa si'atan fi rizq, wa tawbatan qabla al-maut, wa shahadatan al-maut, maghfiratan ba'da al-maut, sa'atan min sama, amanan min 'adab, wa nasiban min al-jannah, warzuqna an-nadhara al-wajhal karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma